Okey guys, ini dia Staria. Tengok datang. Jeng jeng jeng. Dia macam orang angkasa lepas eh. Tengok. Besar gila, besar gila. Memang besar gila. Okey guys, morning. Kita berada di Hyundai Melaka eh. Aku nak bagi tahu lokasi dulu. Manakah Hyundai Melaka? Ini dia bangunan Hyundai. Okey. Besok ada event. So, korang besok Sabtu 20 bulan Februari 2022 sila datang. Boleh test drive semua kereta. Okey, aku bagi tahu mana lokasi eh. Daripada Malim Jaya aku masuk ke menghala ke Taman Merdeka, ada Mitsubishi betul tak? Dia dekat seberang Mitsubishi. Okey. So, apakah event dia? Dia punya event ialah kau dapat test drive, tengok makan apa semua ada. Okey, ini dia kereta-kereta yang ada kat sini. Semua kereta Hyundai ada. Sonata, Santa Fe, Elantra, Grand Starex, Kona pre-owned, Kona pre-facelift. Okey, ada lagi. Aku bawa kau ke belakang. Jangan main-main. Okey, siapa-siapa yang baru jumpa channel kita, sila tekan like, share, subscribe dan komen. Komen lah, I love you. Tak apa pun. Kalau bini kau kat sebelah, cakap I love you sekali. Dia akan benar kalau tengok video aku eh. Okey, ini ialah Kona EV eh. Kona EV. Dia bukan Kona biasa eh, tengok rim dia. Ini ialah Kona pula, Hyundai Palisade. Besar gajah. Aku pakai white screen so korang nampak macam kereta kecil. Tapi dia sebenarnya besar gajah. Okey, lagi sebiji. Ini ialah Kona yang biasa. Tengok rim dia dah tahu. Biasa-biasa je. Ni apa? Grand Starex juga. Okey, kita akan buat test drive. Kita akan buat video background. Kita akan buat video semua kereta-kereta ni lah. So, jangan lupa datang besok. Sabtu eh. Sabtu dan Ahad. 20 dan 21 hari bulan Februari. Hyundai Melaka di Malim Jaya eh. Malim Jaya. So, itu saja untuk sekarang. Jangan lupa, kita akan buat semua review untuk semua kereta Hyundai yang baru. Bye-bye.